Sasikan. Thus, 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 thus. I need somebody. You need me. Awak rasa apa? Jadi kita rasa apa ni namanya? So tadi Afiq suruh try keripik warna naga. So macam mana rasa dia, Afiq? Aning sikit lah. Okay, ni tu ni, okay, ni pineapple. So kalau korang nak beli dekat Desa Rupa Pram. Tolong review power bank dia. Power bank from Desa Rufam. Mantap guys. Nak beli kat Desa Ru, beli sarung pas. So kita naik lori guys. Where are you from? Say hi, team tak single. Majok. Tengah fikir nak buat kedai mana. Morning guys. So pagi this morning kita sarapan. Morning. So how about your breakfast? Baru nak rasa. Baru nak rasa. How the food, brother? We got a muffin. We got croissant. We got Bread. Apa? Thank you for the breakfast, Harrop Cafe. Finally, setelah beratur panjang. Tadi tak mandi ya? Tak tahu. Nana dapat mandi pool. Nana nak mandi pool?
Best, so, Kak Harok ni. So, best lah. So, macam mana dengan percutian Suhairi di Desaru? Kita bercuti sebagai tim single yang honeymoon tu, selamat berhoneymoon. Tak masal. So, kita dapat menyelam Kak Harok. Menyelam Kak Harok, okay. Cuma, beli apa? Barang lain ni. Lain ni si penat ni. Nurul, how about your day? Sangat-sangat best. Sangat-sangat best Desaru. Okay guys, cerita sikit. Macam mana Desaru, Hard Rock okey tak? Semuanya okey. Tidur okey. Lagu tu, tu lagu, lagu, tu lagu. So kita nak balik komen sikit. Desaru Hard Rock bersama dengan top management and manager yang lain. Sama dengan top management and manager yang lain. First kali terbaik. Sebab apa, this is kata jarang-jarang lah kita, bukan jarang-jarang ni, this first time lah kita spend masa together, kita makan, jalan-jalan, and then itulah atas apa yang diorang dah perjuangkan, atas apa yang diorang dah usahakan bersama. So, alright, some reward untuk kita kongsi. Alhamdulillah. So, saya pengalaman ni sangat menggembirakan. Saya harap walaupun dekat, bajet macam jauh, sejam ni dah sampai. Tapi itulah, bersangat berbaloi. Having fun sama family Alitas. Okay. Saya akan bawa dengan selfie pasti. So lepas ni saya takkan single lagi lah lepas ni. Terima kasih pada boss kita, kerana bagi peluang join. Alhamdulillah. Staff manager ni semua awesome. Thank you dekat kita punya founder dengan Rizal for, sebab kita semua orang dapat peluang macam ni. Thank you. Terima kasih dekat Abang Farouk dan Kak Tiza sebab bawakan kami berdua ke Hard Rock Hotel. So, pengalaman best. Cuma satu je lah. Siapa-siapa yang nak subscribe nanti, ada link nombor saya, terus roger je baik. Sebab okay, saya untuk tahun depan saya nak berpasangan. Tahun depan awak nak berpasangan, insyaAllah. Okay, brother. Aduh, brother dia tidur lah. Brother single lagi seorang.